guys. Perhatian kepada semua alignment MPV dan URB di kawasan Gombak. Satu hebahan maklumat berkenaan rompakan di KLM Mat. Suspek tiga lelaki menaiki Proton Wajah berwarna silver. Nombor pendaftaran Papa Laima Juliet 3847. Terima, apa? Tolonglah. Awak kena tolong saya. Bulan ni je. Kalau awak tak tolong, saya kena naik bas. Kereta kena tarik. Awak nak saya naik bas? Naiklah bas tu. Awak nak bayar dengan apa hutang saya? Awak nak bayar apa? Tahun lepas awak tak bayar lagi tahu. Tolonglah, tolonglah. Bulan ni je. Bulan ni saya bayar semua. Betul ni, janji. Tengok sini. Jangan buat macam saya ni orang asing. Ingat eh? Saya ni suami awak. Suami awak. Suami? Suami macam ni? Suami yang makan hasil bini? Tanggungjawab apa yang bagi saya? Lepas! Ish! Ya, orang dia lebih sakitlah! Hei, hei, hei! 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 Apa ni? Cik, ini hak rumah tangga. Jangan masuk campur, boleh tak? Dah, jom balik! Nak! Sini! Tak nak! Lepas! Hey, lepas! Dah! Nak! Jangan nak naikkan darah saya. Nak saya terajang awak depan polis ni. Balik! Tak! Sini. Tuan, tuan. Ini isteri tuan, kan? Tolonglah, tuan. Janganlah gaduh kat sini. Alisha? Puan, sabar puan. Jangan gaduh tepi jalan macam ni. Tak elok orang tengok. Ah, tak berdurilah. Tak menjawab macam ni. Buat mengucap puan, istighfar. Kalau ada masalah sekalipun, bincang elok-elok kat rumah, eh? Hmm? Ini kat tempat awam puan. Malu kalau orang tengok. Balik bincang elok-elok. Boleh?